Petronas mencatat keuntungan bersih sebanyak RM23.5 bilion bagi tahun keuangan 2016, peningkatan 12% berbanding RM20.9 bilion yang direkodkan tahun sebelumnya. Presiden dan Ketua Pegawai Eksekutifnya Datuk Wan Zulkifli Wan Arifin berkata, langkah mengurangkan perbelanjaan modal CAPEX dan perbelanjaan operasi OPEX memberi kesan positif kepada kedudukan keuangan syarikat. Pendapatan Petronas bagaimanapun susut 17% menjadi RM204.9 bilion disebabkan kejatuhan harga minyak mentah, manakala keuntungan sebelum cukai merosot 8% kepada RM33.7 bilion pada tempoh sama. Brent prices, which started its fall in mid-2014, continued to slide, with a further decline to below $30 per barrel in early 2016, before averaging $44 per barrel for the year, compared to $52 per barrel in 2015. In response to this deteriorating market environment, Petronas introduced a series of sequential steps to face this difficult period. Pengurangan kos yang dilaksanakan menyumbang penjimatan 8% dalam kos boleh kawal menjadi RM49.1 bilion pada tahun 2016. Strategi kecekapan operasi itu turut melibatkan pengurangan seramai 2,300 kaki tangan, sebahagian besarnya membabitkan pekerja asing berstatus kontrak. Langkah ke hadapan, beliau yakin Petronas berada dalam kedudukan yang lebih kukuh pada tahun ini selepas transformasi yang dilaksanakan tahun lepas bagi memastikan kemampanan dan daya tahan kumpulan. Petronas turut mengulangi komitmen untuk membayar dividen sebanyak RM13 bilion kepada kerajaan tahun ini berbanding RM16 bilion tahun sebelumnya.